Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mauli Zalani Muhammad, pasangan dan bisnes partner saya Rio Azhar Abdullah. Asal saya Kuala Terengganu, sekarang tinggal di Kota Seri Emas Negeri Sembilan, Nilai ya. Kerjaya saya sebagai seorang artis dan juga interior designer, dan saya mula aktif sebagai ABO ni sejak tahun ni lah, pada bulan Jun baru, tak lama lah ya. Dan my upline and sponsors merupakan sahabat baik saya sendiri, Founders Platinum Puan Asmah dan suaminya IR Hazlali. Alhamdulillah, pada malam ini saya nak berkongsi tentang satu topik yang saya sendiri sangat excited untuk berkongsi ya, YMW. Jadi selari dengan saya punya topik pada malam ini, saya nak cerita sedikit tentang latar belakang kerjaya saya ya. Saya merupakan seorang graduan dari University of Denver, Colorado ya. Dan sejak saya graduate, saya bekerja di pelbagai financial institution, bank lah ya. Kenapa saya nak cerita sedikit, saya fikir I'm going to talk about impian and dreams dalam saya punya perkongsian pada malam ini, kerana sebab dia memang sangat relevan dengan saya punya topik YMW. Kenapa saya bekerja di bank sedangkan saya ambil accounting? Kenapa tak kerja di accounting firm, right? Sebab saya memang nak kerja bank. Saya memang cita-cita saya nak kerja bank, nak cepat dapat gaji besar lah. Yalah, berbanding dengan accounting firm tu kan, you kena ambil exam, you have to go through a lot of exam in order for you to reach certain level of salary. Tapi kalau kerja dengan bank ni, you dapat fresh graduate punya apa tu salary. Bank kan kira quite stable. I mean, it's very stable organisation. So saya memang nak kerja bank. So saya punya cita-cita sejak saya belajar lagi ya. So saya dapat, so satu impian yang saya dah achieve. So memang kita ni kena tanam impian ya, tak boleh berhenti berimpian. Tetapi okay, I work memang di pelbagai, I lompat lah from company to another company. Sebab kalau kata orang, kalau kita ni nak kejar gaji, kita kena lompat company kan dalam financial institution ni. Kalau nak tunggu naik pangkat, dia this kind of decision yang besar macam ni, bukanlah kita buat dengan apa orang kata dengan apa petik jari saja ya. Tapi alhamdulillah saya mengambil keputusan ni, ada beberapa kejadian yang Allah membantu untuk memudahkan lagi saya punya decision. Tapi kenapa saya berhenti kerja again ya? Kerana saya nak kejar impian saya. I have this childhood dream of becoming an artist. Saya memang dah buat art sejak tahun 2000 saja, lagi secara part time. Tapi bila you buat part time, you kerja, makan gaji, sibuk kan, sibuk, jadi you tak ada masa. You nak contribute the whole, you nak contribute the whole capacity, tak dapat. Jadi I always wanted to be an artist, and I wanted to contribute the whole capacity masa saya untuk menilai, untuk melihat bagaimana kehidupan seorang, bukan kehidupan, maknanya when you contribute the best of yours, you akan you get the self satisfaction. So that is the main reason kenapa saya berhenti kerja. Saya berani mengambil langkah berhenti kerja untuk mengejar cita-cita saya untuk menjadi seorang artis. Dan hingga hari ini I'm a full time artist, dan tapi saya juga menyediakan khidmat home makeover ya, interior designing. Art and design tak banyak beza ya. Saya memang even designing is my passion since young. So art and designing is consider satu family lah ya. Tapi kenapa? Okay, this is my profile as an artist lah ya, and then interior designer. Dan tapi kenapa kini saya aktif sebagai MW business owner? Kenapa saya memilih MW hari ini sebagai kerjaya saya? Tak lain dan tak bukan kerana impian, okey? Kerana impian. Kita tidak boleh berhenti berimpian. Impian saya bukan sekadar nak jadi artis ataupun interior designer. Sama juga, katakan masa kecil you nak jadi cikgu, doktor. Kita jangan berhenti impian. Once you become a doctor or become a teacher, takkan nak berhenti di situ saja. You kena, apa orang kata, sentiasa berimpian, upgrade your impian. Jadi impian saya sangat besar ya. Impian kita semua, kalau kita buat MBA ni, of course impian kita besar ya.
Jadi saya nak tekankan pasal impian. Saya rasa impian yang saya nak share pada hari ini ni, impian semua orang lah ya. Pertama, saya nak bebas hutang. Sejak saya bekerja sampai hari ini, saya masih belum bebas hutang ya. Dan saya nak bebas memberi. Well, kita semua bukan tidak pernah memberi. Kita mungkin selalu memberi dulu sampai sekarang. Tetapi adakah kita puas memberi? Adakah kita puas, satisfied with what we have given so far? Kita dah puas ke? Adakah kita rasa cukup ke yang kita memberi setakat ini? I rasa tak cukup. You all rasa cukup ke yang apa yang you all bagi dekat, tak kira lah, keluarga ke, orang yang memerlukan ke? You rasa cukup tak apa yang you dah beri setakat ni? Kalau impian you besar, you takkan rasa cukup apa yang you dah beri selama ni. Jadi I nak bebas memberi tanpa berkira-kira. Yang ketiga, nak bebas kewangan. Yang bebas kewangan ni maknanya you boleh berbelanja apa saja untuk reflect diri you. You nak pergi shopping ke, you nak renovate rumah ke, you nak beli kereta baru ke, you nak beli rumah impian ke, ya. Well, saya dulu bekerja, when I had this 20,000 salary sebulan, I dah boleh beli dah saya punya rumah impian dan kereta impian, dah boleh beli dah, ya. Tapi saya tidak berhenti berimpian. Impian saya tidak berhenti di situ saja. Kita semua, impian kita tidak boleh berhenti dekat mana kita dah capai impian kita. Impian kita sentiasa berjalan, bergerak, ya. Apa orang kata, lebih maju ke depan, ya. Jadi kalau saya sudah ada rumah impian, saya sebagai seorang interior designer, mestilah saya nak design rumah saya seperti mana apa orang kata, ialah as an interior designer kan, you mesti ada imagination or vision. Rumah impian ni you nak buat macam mana, ya. Contohlah saya beri, ya. Dan yang keempat, bebas masa. Bebas masa, ya. Kita mungkin boleh bebas masa kalau kita kerja full time, ya, kerja makan gaji. Kalau gaji kita besar, ya, kita mungkin bebas kewangan, tapi kita takkan bebas masa. Makan gaji 9 to 5 tu, cakap saja 9 to 5. Saya kan sudah pernah bekerja kan, cakap je kerja 9 to 5, tapi you akan kerja sampai pukul 11 malam. Saya pernah balik pukul 2 pagi. Maknanya you maybe bebas kewangan, tapi you takkan bebas masa. Jadi impian saya yang seterusnya, saya nak bebas masa, bukan sekadar bebas kewangan, bukan sekadar bebas hutang ataupun bebas membeli. Saya nak bebas masa. Jadi kan, kalau bebas masa ni, kita boleh bebas berhobi. Macam saya, one of my hobbies nak masak. Saya rasa kalaulah saya bebas masa dan boleh masak ni, the happiest person in the world is my husband lah, ya. Saya bukan tak masak, tapi bila kita sibuk, memang sangat constraint, ya, time constraint nak masak. Jadi, dan kalau kita ada masa, kita boleh spend more time with our family. You can spend time more with your children, you can spend more time with your parents. Ni kalau kita sibuk kan, tak ada masa, berapa kerap you jumpa mak ayah you? Berapa kerap you spend time with your kids, ya? Jadi bebas masa tu sangat penting untuk kita meluangkan lebih masa untuk keluarga kita, selain daripada kita nak bebas beribadah ke apalah, but then spending time with the family tu sangat penting, ya, sangat penting bagi saya. So you need that, you need bebas masa untuk meluangkan masa lebih dengan family you dan berhobi nak buat, in my case, if I were to make my husband happy, I kena masak lebih lah. So I need that time, okay? Okay, jadi kita tanya, atau saya tanya pada diri saya, kita tanya kita semua, adakah kita akan capai impian kita dengan pekerjaan atau bisnes yang kita buat sekarang? Katakan kita cikgu atau kita doktor lah pada hari ini, cikgu ke doktor ke, kita kerja. Adakah kita boleh capai impian kita? Kita nak bebas hutang, kita nak bebas memberi, kita nak bebas kewangan, dan kita nak bebas masa. Ya? Bagi saya, katakan saya buat full time and interior designing, memang, you know what, in order for me to bebas kewangan, saya kena kerja kuat. Bila kita kerja kuat, kita akan ada masa. Kita kerja kuat untuk mencapai bebas kewangan kita takkan bebas masa. Jadi kalau kita teruskan dengan pekerjaan kita sekarang ni, kita takkan capai cita-cita kita untuk bebas masa, ya. Okay, saya nak tekankan lagi, I want to talk more about impian, ya. Okay. Kita mungkin punya impian yang sangat besar untuk diri kita ataupun mungkin untuk anak-anak kita, bagi mereka yang ada anak, ya. Tapi jangan lupa untuk berimpian untuk adik-beradik keluarga kita yang lain. Kenapa saya tekankan tentang impian besar tu, masukkan sekali dengan adik-beradik kita, ya? Sebab apa? Bila kita berimpian besar, jangan impikan untuk diri kita semata-mata. Kita impikan juga untuk adik-beradik kita, keluarga kita, dan juga kepada mak ayah kita.
besarkan impian itu daripada diri sendiri, anak-anak kita, kepada adik-adik kita dan juga mak bapak kita. Kita besarkan impian kita. Sebab apa? Apa orang kata, aim for the moon. Even if you fail kan, you still reach the stars. Jadi, you besarkan impian itu. Bukan sekadar untuk memberi, untuk memewahkan kehidupan you dan anak-anak you, tetapi juga untuk adik-beradik you dan juga untuk ibu bapa you. Mungkin mereka hidup, mungkin mereka tak hidup susah, okay? Tapi, make them happier. Tinggikan impian tu, tinggikan impian tu. Jadi sebab apa? Bila kita berimpian ya, sebenarnya kan pengalaman saya kan, berimpian itu membahagiakan. When you have dreams, it make you happy. Tetapi when you are able to reach your dream, it will make even you much happier. Jadi even kalau you belum lagi mencapai you punya cita-cita ataupun impian, atau belum mencapai, tapi berimpi dahulu, berimpian, besarkan impian itu. Sebab berimpian itu boleh memberikan kebahagiaan. You try that. Jangan sekali-kali you stop dreaming. Yeah? Okay, this is my parent, my mother and my father, my mother and my mother-in-law. Well, ayah mertua saya telah pun meninggal dunia. Jadi saya letakkan gambar mereka ya. Saya ingin memberi kehidupan yang luxury kepada ibu dan mertua saya. I want to say this, I want you to do the same. Sebab bila kita berimpi tu membangkitkan semangat kita dan memberi kebahagiaan kepada kita bila kita berimpi untuk ibu bapa kita. Ya, jangan, I keep repeating myself, do not just dream about yourself or even anak-anak you. Kembangkan impian you kepada adik-beradik dan especially kepada mak ayah you lah ya. Tak kisahlah, walaupun mereka sudah hidup senang. Kalau kita boleh beri mereka, let's say hari ini kita beli mereka 500 bulan, that will make them happy enough, okay? Tapi kalau kita mampu, kita nak kita cuba berimpi lebih besar lagi, aku nak bagi 2,000 sebulan, aku nak bagi 2,000 sebulan. Impian itu memberi satu kebahagiaan dan bila you boleh capai impian itu, you akan tambah bahagia, you akan tambah bahagia. Jadi nak buat MWay ni, you kena berimpian besar ya. Jadi saya tanya diri saya, adakah saya akan capai impian saya nak membahagiakan adik-beradik saya dan kedua ibu dan mertua saya dengan pekerjaan dan bisnes saya sekarang? Saya tanya. Dan you all tanya you all sendiri. Dengan pekerjaan you sekarang atau bisnes yang you buat sekarang ni, boleh tak you capai impian you? Katakan you nak hantar mak ayah you pergi bukan setakat umrah ya. Bercita-cita nak hantar umrah tu dah biasa. Impikan untuk menghantar mereka naik haji. Impikan sampai ke naik haji, bukan sekadar umrah. Ya, do you think that you will be able to send them for hajj kalau you dengan pekerjaan yang you ada sekarang ini? Tanya, ya. Okay. Okay. Next point ya. Saya rasa saya dah bercakap pasal impian tu dah agak lama ya. Jadi saya nak teruskan ke poin yang kedua. Kita buat MWay ni demi masa depan kita. Ya, kenapa? Untuk hari tua kita. Kalau kita bekerja makan gaji ataupun kita self-employed, kita bekerja pekerjaan kita sekarang yang tidak ada passive income kan. Okeylah, sekarang ni mungkinlah kita ada duit. Kita mungkin gaji kita 6,000 atau 8,000, you know, average lah. Bila you reach 55, bila you pension average you dapat 6,500. Tapi bila you sebab ni pasal hari tua ya. Setelah you pension, you tak dapat gaji dah. Gaji you zero, okay? So katakanlah selepas you pension, you hidup lagi sampai umur 70 tahun, sampai 80 tahun, sampai 100 tahun. Siapa nak tanggung kehidupan you ni? Siapa nak tanggung you? You dah tak ada gaji, dah zero dah. Okay? Sebab you dah pension. Or even kalau you dapat half of the salary bagi orang kerja kerajaan kan, cukup ke? You nak kerja. Katakan you jatuh sakit bila you dah tua kan, bila jatuh sakit. Siapa nak jaga you? Okay? Memanglah anak-anak you boleh jaga. Oh well, you boleh, you nak harapkan anak-anak tu belum tentu ya, belum tentu. Jadi kita tidak boleh mengharapkan anak-anak kita untuk menjaga kita di hari tua. Jadi sebagai persediaan untuk hari tua, jangan harapkan anak-anak. Alhamdulillah kalau mereka boleh menjaga kita, tetapi jangan mengharap. Kita kena usahakan sendiri untuk hari tua kita ya. Dan kalau kita buat MWay, kita dapat passive income. Kita boleh bersenang lenang di hari tua. Kita pun tak mau susah, tak mau kerja susah sampai ke tua kan. Sebab kalau kita buat MWay kan, kita tengok pendapatan kita, network kan, network punya passive income.
dia tidak akan berhenti. Even you reach 50 or 55, you dah pencik. Katakan you tak nak dah aktif untuk buat MWay kan, let's say when you reach 55 or 60, you tak kata okey lah, aku tak nak aktif seperti dululah, aku nak berehat. Tapi dengan you kan ada downline. The moment you reach diamonds, for example, you have lots of downlines yang sedang bekerja kuat ya. So you punya income tu takkan berhenti di situ saja. Walaupun you dah tak kerja, you dah goyang kaki, you tengok tangga kenaikan gajinya berbanding dengan yang pekerjaan tadi tu kan, menjunam jatuh kepada zero when you reach 60, bila you dah pencen. Tetapi bila kita buat MWay sebagai persediaan masa depan, kita punya pendapatan tu tak bertambah naik ya. Jadi itulah kenapa kita buat MWay sebagai persediaan masa depan. Dan especially untuk ladies lah ya, untuk wanita yang especially rumah pada hari ini yang bergantung penuh pada suami. Memanglah pada hari ini kita yang bergantung pada suami, kita tak susah. Kita nak makan, kita nak shopping, semua suami tanggung. Tapi what if suami kita meninggal dunia tanpa meninggalkan harta atau harta secukupnya? Kita tak tahu kan? Tak tahu. You don't know what's going to happen. What if suami kita pergi ketika anak-anak you masih kecil? Jadi kita buatlah sesuatu untuk masa depan kita. Kita tidak boleh mengharapkan suami kita atau anak-anak kita untuk masa depan kita. Do something untuk masa depan kita. Dan jawapannya MWay ya, buat sekarang. Mulakan dari sekarang. Jangan tunggu suami mati baru nak buat. No, sebab kita tak tahu bila suami kita akan pergi meninggalkan kita ya. Okey. Yang ketiga, yang sebab why MWay ni sebab produknya. Saya ni walaupun aktif sebagai ABO hanya baru-baru ini pada bulan Jun kan, tetapi saya dah lama pakai produk MWay sebab saya percaya dengan produk MWay ni ya. So this is the third reason lah kenapa kita pun semua patut buat MWay. So MWay ni dia merangkumi pelbagai produk kegunaan harian. Jadi bila kita menggunakan produk MWay ni, dia cover from head to toe, from self to home. Jadi tidak terhad kepada keperluan tertentu sahaja. Jadi lebih banyak ruang untuk kita pakai dan kita boleh berkongsi dengan lebih luas ya. Jadi memudahkan perkongsian kita dan memudahkan kehidupan kita sebab dia ada pelbagai barang harian yang kita guna setiap hari. Jadi it's like a family mart all in one. Yang perlu kita buat hanya berubah saja kepada MWay. Dan produk MWay ni sangat tinggi kualiti ya. Jadi pilihan bijak. You nak pilih, katakan you punya pilihan kan. You nak pakai barang yang high quality kan, yang you nak yang low quality. If you have a choice. You nak drive kereta kancil kan, you nak kereta Mercedes. Of course lah you nak drive kereta Mercedes because Mercedes is of higher quality, betul tak? Dan bila kita pakai produk MWay, kita tak payah risau. We don't have to worry about it because kita tahu tentang kualiti produk tu. Dan dia sangat mementingkan aspek kesihatan ya, 100% organik, bahan-bahan yang dibuat daripada bahan semula jadi. Sudah melalui pelbagai R&D, scientist lab testing dan mendapat pensijilan antarabangsa. Jadi kita tak perlu risau, kita macam rasa confident. Bila pakai MWay, rasa confident, tak perlu nak risau lah ini buat daripada apa sebab you tahu barang-barang MWay ni sangat mementingkan aspek kesihatan. Saya bagi dua contoh lah ya, two of my favorites product. There's a lot of products yang saya suka tapi pada malam ni saya nak berkongsi dua saja. Contoh pertama, Nutrilite Bioseed. Kita tahu kan, it's 100% organik, ya? Kita tahu. Jadi di hari sihat memang kita makan sebiji atau 2 biji sehari saja. Tak perlu makan lebat, kita sihat, nak maintain kesihatan saja. Tapi kalau pada hari kita tak sihat, kita selsema ke, kita even kita you are COVID-19 positif. Saya baru-baru ni dapat testimoni daripada pesakit COVID ya. Dia makan 5 biji hingga 10 biji sehari dan dia baik pun tak sampai 10 hari dah baik. Bermakna since Nutrilite ni organik, you tak perlu risau tentang overdose. You boleh telan banyak mana you nak makan, up to 10 biji sehari dan dia boleh improve your health yang sihat, tak payah makan banyak lah. Kalau you sakit tu, you sesama, insyaAllah cepat sembuh. Kalau COVID pun boleh sembuh lagi sekadar sesama kan. Second product saya nak share ni dish drop. Dish drop ni pembasuh pinggan ya. Kalau kita pakai brand biasa, mungkinlah tangan kita jadi kering, gatal-gatal dan sebagainya. Dan bila kita basuh pinggan, kan kita pakai sponge, kita gonyong-gonyong dengan sponge kan.
Tapi sebab kita tahu brand tu ada chemical, kita menjadi lebih risau. Jadi masa kita bersihkan bilas dengan air tu, kita gonyol lagi dengan tangan kita. Tetapi kalau dia pakai dish drop ni, sebab kita dah confident dia 100% organik, lepas you gonyol dengan sponge, masa you bilas air tu, you tak perlu dah nak gosok-gosok lagi. Jadi jimat masa you, jimat tenaga, jimat segala-galanya. Jadi tak ada isu lah mengatakan dish drop tu mahal sebab dia jimat, ya. Jimat sebab penggunaannya hanya sedikit saja dah boleh mengilatkan pinggan tersebut. Dan saya recommend lah, ya, kalau dekat kenduri ke dekat restoran ke, you perasan tak cara diorang basuh pinggan macam mana? Macam tak confident ke, macam bersih ke cara mereka basuh pinggan kat restoran dengan masa kenduri tu. Saya pernah tengok orang basuh pinggan dekat kenduri ataupun dekat restoran. Saya gelilah tengok cara diorang basuh pinggan. Sebab apa? Dah lah mereka menggunakan sabun yang biasa tu, yang ada chemical. Cara mereka membilas macam mana? Cara mereka membilas. Jadi saya sangat recommend dish drop ni pakailah di restoran sebab you nak cepat, orang yang basuh pinggan kat belakang tu nak cepat, pakai dish drop. Even masa kenduri, pakai dish drop, ya. Supaya you punya pelanggan rasa confident you punya pinggan you tu kan. Jadi untungnya kita sebagai MBA business owner yang berjaya ni ataupun yang mahu berjaya, secara automatik kita pasti menggunakan barang MBA, ya. Dan yang keempat, kenapa saya memilih MBA dan kenapa kita patut memilih MBA? Kerana ukhuwah dan silaturahimnya, ya. Bagi saya MBA ni boleh mengeratkan silaturahim dan memberi kita circles yang sangat hebat, ya. Kita tanya diri kita pada hari ini, siapa rakan-rakan kita pada hari ini? Kita ubah circle kita, hidup kita pasti akan berubah. Dan bagaimana hubungan kita dengan sanak saudara kita, cousin-cousin kita, anak saudara kita sudah berkahwin, ya. Kalau bukan musim Covid dulu, kita jumpalah juga mereka setahun sekali paling kurang sebab raya kan. Sekarang ni dah tak boleh nak berjumpa sebab Covid. Nak visit on family pun dah tak boleh, ya. Jadi hubungan kita dengan mereka tu macam semakin jauh, ya. Jadi kita sponsor mereka, kita ajak mereka join MBA. InsyaAllah hubungan silaturahim kita dengan mereka akan semakin erat dan berterusan. Begitu juga hubungan kita dengan sahabat-sahabat lama kita, sahabat sekolah kita, sahabat office lama kita. Kita sibuk, mereka pun sibuk. Masing-masing sibuk dengan kehidupan masing-masing dan keluarga masing-masing. Jadi kita sponsor, kita ajak mereka, taja mereka dalam MBA. InsyaAllah hubungan silaturahim kita dengan mereka akan berterusan dan bertambah erat, ya. Jadi dalam MBA ni, dia memberikan persahabatan yang sebenar dan ukhuwah yang berpanjangan. Sebab apa? You akan berjumpa setiap masa. Berjumpa di meeting, seminar, ya. Bukan tak ada masa dah nak bergosip kosong bila kita berjumpa dalam MBA. Tapi kita menimba ilmu sama-sama. We are in a positive circle. Sebab kita nak grow up together, ya. On top of that, selain daripada kita berjumpa dalam meeting dan sebagainya, kita sentiasa berhubung antara satu sama lain, kita juga akan pergi holiday trip bersama-sama setiap tahun setahun paling kurangnya. Sebab bila kita buat MBA dan mencapai certain level, kan kita ditaja secara percuma. Jadi hubungan kita dengan mereka sahabat-sahabat MBA yang juga terdiri daripada keluarga kita dan sahabat-sahabat lama kita akan terus berpanjangan, ya. Jadi MBA ini sangatlah hebat, ya, sangat hebat. We support each other. Sahabat MBA ni kita akan support each other. Kita tidak mahu melihat sahabat-sahabat kita jatuh, ya. Bukan seperti kalau kawan-kawan office kita, belum tentu mereka seronok kalau kita naik pangkat ke apa. Tapi dalam MBA ni kalau kita naik pangkat daripada platinum ke diamond ke, semua orang suka support kita. Jadi circle yang sangat hebat, ya, dan sentiasa bertenaga dan positif. Contohnya saya kan, hari ini saya berkongsi topik YMW dengan penuh semangat, ya, dengan penuh rasa positif. But this is not me before I join MBA. Saya dulu waktu saya bekerja, memang saya kena present. Saya present dengan slide. Every month saya kena present. Tapi saya ingat bukanlah bertenang, tapi you paksa diri you untuk present. Alamak, esok aku kena present. You rasa lemah. Tetapi dengan MBA, saya tak lemah nak berkongsi. Saya volunteer nak berkongsi pada amat. Jadi MBA itu menjadikan kita, attitude kita jadi positif tau. We are living in a positive circles. Kita sendiri pun jadi positif mind and body. Jadi we keep our circle positive in MBA. Kita surround ourselves with good people.
yeah, and we do good to others, because dalam MWay kan kita support each other kan, and the good things will come to our ways, yeah. So dan yang kelimanya rewards lah, ya. MWay ni sangat banyak lah rewardsnya, ya. Dan rewards yang pertama yang saya rasa, yang saya nampak kenapa MWay ni, kerana passive income-nya. Kita dapat pelbagai bonus bulanan dan tahunan. Dan seperti yang saya kongsi di slide yang awal tadi, passive income kita ni akan berterusan sampai kita tua, ya, kalau kita tidak berhenti membuat MWay, berbanding dengan kalau kita kerja makan gaji ke apa ke, dah pencen dah tak dapat duit, ya, tak kerja tak dapat duit lah, ya. Jadi pendapatan yang berterusan merupakan rewards MWay yang sangat yang paling kritikal lah, paling penting lah, paling signifikan lah kenapa kita nak buat MWay kan. Dan of course dia tiada had dan boleh diwarisi, ya. Passive income for life. Jadi ini proofnya, ya. Proof saya nak tunjuk. Saya rasa kita semua mungkin dah tengok slide ni dah berkali-kali, tapi tak apa, ya. Kita tengok benda yang baik tu, tengok berkali-kali tu tak apa. Jadi evidence-nya yang mengatakan pendapatan yang berterusan dan boleh diwarisi tu, Diamond Direct Distributor Chan Poh Yok, dia meninggal dunia pada tahun 1993. Kalau kita tengok dia punya income setiap tahun tu kan, ya. Daripada 93 to 2012, kita ada record dia sampai up to 2012. Makin naik. You dah meninggal pada tahun 1993. Tapi kenapa income you masih naik? Kalau you kerja sekarang, you meninggal dunia, apa you mungkin dapat pampasan. Tapi pampasan tu sekali saja dah akan habis. Tapi bila kita buat MWay, alhamdulillah ni, ya. Rewards pendapatan yang berterusan dan boleh diwarisi lah kalau kita sudah meninggal dunia. Duit yang kita dapat tu kita wariskan kepada waris kita lah. Dan menunjukkan MWay ni memberi peluang kepada kita untuk bersedekah jariah tanpa berhenti, even setelah kita meninggal dunia. Percutian eksklusif ni bagi saya signifikan, ya, sebab siapa nak bagi percutian eksklusif ke luar negara yang ditanggung percuma? Siapa nak bagi? Kita dah kerja kuat, kita dapat percutian eksklusif setiap tahun, ya, kita kerja kuat. Tetapi kita dah goyang kaki pun, one day let's say kita tak nak buat MWay, kita di tahap diamond, kita tak aktif sangatlah, kita mungkin support, attend meeting, bagi support itu saja. Kita dah tak kerja dah boleh dah goyang kaki dah kat rumah, tapi masih dapat pergi bercuti secara percuma. Kita kerja di bank ke apa ke, pangkat besar mana pun tak dapat percutian eksklusif ke luar negara secara percuma. Kalau you pergi pun atas sebab kerja, bukan cuti nak apa, atas sebab kerja, ya. Okay, so inilah dua rewards yang saya rasa sangat penting untuk kita tanam dalam diri kita. Kenapa kita buat MWay? Passive income, dan kita dapat reward secara percuma, bercuti secara eksklusif. Dan kepada mereka yang layak ke Istanbul tahun depan dan Athens and Santorini, tahniah daripada saya, ya. Tahniah sebab as of today dah ada nama-nama yang akan ke Istanbul tu, dan yang akan pergi ke Santorini. Dan nama-nama itu akan bertambah, ya, akan bertambah sebab apa? Ramai antara kita bekerja kuat pada bulan ini untuk sama-sama dapat pergi ke Istanbul dan Santorini. Okey, jadi kalau orang tanya kenapa MWay, kenapa tak buat produk MLM yang lain? Kan sama je kan, buat produk mana-mana pun dapat juga passive income. Well, jawapannya senang je. Sebab MWay itu kan always number one. Always number one. Okay, ini contohnya top 10 direct selling company in the world. Ya, top 25 ke. Every year, MWay dapat nombor 1. Kalau MWay sebagai nombor 1, kenapa you nak pilih Forever Living tu yang nombor 10 tu? Betul tak? Kalau MWay dah nombor 1, kenapa nak pilih yang nombor 2, Avon? Kenapa nak pilih yang nombor 3? You dah ada nombor 1. Kan? Pilihlah nombor 1. Dan sama juga kalau kita fresh graduate contohnya kan. Kita nak kerja, makan gaji contoh. You nak bekerja di company kecil ke nak kerja di company besar? Of course, saya akan, if I have a choice, I pilih company besar sebab saya dulu pun, when I graduated,
I have a choice nak kerja di accounting firm, yang accounting firm ni tak adalah sebesar mana bank kan, lebih stable kan. So saya pilih company yang lebih besar. Jadi samalah konsep dia. Kita pilih Amway sebab dia lebih besar dan lebih stable. Income pun lebih besar ya compare to yang 10 ni, yang the rest of the top 10 ni ya. Kita tengok kat sini ha. Tengok paling besar. Jadi kita pilih yang nombor 1 ya. Sebab saya ada kawan-kawan bila saya ajak buat Amway kan, dia kata apa? Alah, aku dah buat Forever Living, aku dah buat Mary Kay. Jadi kita kena buat pilihan yang betul, pilihan yang tepat ya. Dan kenapa Amway? Kenapa bukan makan gaji? Sedangkan kalau makan gaji naik pangkat besar pun banyak juga gajinya. Kan? Setiap bulan dapat gaji kerja tetap. Dan kenapa tak nak buat business konvensional, self-employed? Buat bisnes lain pun dapat duit juga. Kadang-kadang ada yang bertanya, kenapa Amway? Kenapa tak nak makan gaji? Sedangkan makan gaji boleh dapat gaji besar kan? Okeylah, sebelum saya beri jawapan kepada soalan yang tadi itu kan, saya nak sedikit fakta lah, saya nak berkongsi sedikit fakta ya. Kita semua ni terbahagi dalam 4 golongan kita semua ya. Ada yang tak bekerja, kita tak bekerja. Bila kita tak bekerja, kita banyak masa, tapi kita tak ada duit. Nak shopping ke, nak travel ke, nak memberi ke, kita tak ada duit ya. Dan kita bekerja makan gaji 9 to 5. Cakap je 9 to 5, sebenarnya 9 to 11 or it can be more. Lebih besar gaji you, lebih banyak masa yang kena spend dekat office. Yes, you have money lah. You kerja makan gaji, you ada duit. Tapi you tak ada masa. Tak ada masa. You nak bercuti, you nak ambil cuti, nak pergi melawat family, nak balik kampung hari raya pun sangat susah ya. Sebab cuti you sangat limited. Dan self-employed. Even now I'm a self-employed. I'm an artist. I buat interior designing, home makeover ya, consider self-employed lah, business, own business. If I were to earn money, I kena kerja kuat. Kalau I tak kerja, I tak dapat duit. Jadi time tu tak ada. So I may have money. If I work hard, I would get the money, but I wouldn't have time. Ya, jadi you dapat duit, you will travel sebab you is your own business kan. Tapi you takkan ada masa. Kalau you ada masa, maknanya you tak ada kerja. Kalau self-employed, kalau you ada masa, maknanya you tak kerja kuat. You don't work hard enough, ya. And business owner. So in this case, kita cakap Amway business owner lah, ya. You have time, you have the money, ya. Di satu tahap nanti, bila you dah reach certain level, sekarang ni mungkin kita sibuk sebab kita nak mengejar, kita bersusah payah untuk mengejar that level. But once you have reached that level, you have that time, you have the money. Tapi kalau kita bekerja atau buat business, you have reached certain level macam mana pun, you makin sibuk dan makin sibuk. Sebab kalau you berhenti, you tak dapat duit. Sedangkan Amway, when you have reached certain level, you dah susah payah sekarang ni, you dah berhenti, tak begitu aktif lagi, duit you masih berjalan. Seperti yang graf yang saya share tadi tu ya. Okey, tu ni fakta lah ya. Dan back to the question, kenapa Amway dan kenapa bukan makan gaji ataupun bukan business conventional? Jawapannya ada pada soalan ni ya. Kita tanya diri kita kan punya impian yang besar kan. Nak bebas hutang, nak bebas memberi, nak bebas kewangan, nak bebas masa, nak semua keempat-empatnya dalam satu masa. Adakah kita akan capai impian kita dengan pekerjaan dan bisnes kita sekarang? Adakah kita bekerja untuk survival semata-mata atau untuk better future? If I have a choice, I not for better future, not just for survival ya. Jadi pilihan saya buat Amway. That's a choice of mine. Okey, dan satu-satunya bisnes yang tidak perlukan modal tinggi dan tidak pening untuk menjadi jutawan ni adalah Amway Business Owner. Okey, di MUS, Moving Up Seminar yang saya hadiri beberapa minggu yang lalu ya, ada perkongsian daripada seseorang ya. Dia berkongsi ada 3 perniagaan yang boleh menjadikan kita multi-millionaire. Kalau kita ada bank lah, contohnya kita ada Maybank Group ya. Dan yang kedua, kalau kita ada franchise, let's say KFC, kita ada franchise, kita boleh jadi kaya raya, kita boleh jadi multi-millionaire ya. Dan yang ketiga, pilihan ketiga, Amway Business Owner. Tetapi ya, perniagaan 1 dan 2 itu memerlukan modal yang sangat tinggi. Mampukah orang yang biasa-biasa untuk buka bank ataupun nak buka KFC? Mampukah? Ya, mampukah orang yang biasa-biasa? Tetapi orang biasa-biasa mampu menjadi Amway Business Owner dan menjadi luar biasa ya. Menjadi luar biasa. Jadi kalaupun kita mampu nak buka KFC, McDonald's-nya, perniagaan yang besar tu mungkin of course memeningkan.
You have to think about the manpower, the expertise, bagaimana nak menguruskan perniagaan you, ya. Tetapi MWay ni, perniagaan MWay ni bukan sekadar modal yang tak tinggi. You hanya perlukan RM60 saja untuk join the membership. Itu pun you dapat balik dalam bentuk vouchers. Dan yang tu you tak akan pening kepala nak set up. Dan satu-satunya yang boleh beri passive income yang akan terus naik tanpa had, menjunam, there's no limit and dan boleh diwarisi. Ini saja bisnes yang boleh kita capai, ya. Okey. Dan as like I said before, all you need dalam business MWay ni, you need dreams, ya. You perlukan impian. Kalau tanpa impian yang besar, kita kena tanam impian, ya. Maybe it's not easy to do MWay, ya. We dream big, we set our goals and we take the action. Berimpian tak sama dengan angan-angan. Kita mungkin selalu pernah berangan-angan, kita mungkin sentiasa berangan-angan. Tapi hanya dengan impian kita akan bangkit untuk take the action. Hanya dengan impian. Ya, ingat, saya harap impian yang saya share di permulaan perkongsian tadi tu, ya, you nak bebas masa, bebas hutang, bebas memberi, bebas kewangan, dan nak memberi kesenangan dan kebahagiaan kepada keluarga you tu, menjadikan satu motivation untuk you untuk terus berjuang di dalam MWay ni, ya. Dan sebab sangatlah rugi kalau kita tak ambil peluang ni, ya. MWay ni adalah satu anugerah seperti mana Saudara Fairuz berkongsi di awal meeting kita pada hari ini. MWay ni sebagai satu anugerah. Jadi sangatlah rugi kalau kita tak ambil peluang nak buat bisnes MWay ni, ya. Sangatlah rugi. Jadi kalau orang kata cabaran, buat MWay ni susah, banyak cabaran. Well, kalau you tak buat MWay, you pun akan, hidup you akan ada cabaran. Kita hidup tak akan berhenti dengan cabaran. Semua kerja yang kita buat pada hari ini, semua perniagaan yang kita buat hari ini, ada cabarannya. Cabaran masa, cabaran duit, cabaran keluarga. Sentiasa ada cabaran. You tak buat MWay, you tetap akan ada cabaran. Tapi kalau you buat MWay, cabaran you bukanlah cabaran yang sia-sia, okay? You susah payah buat MWay dan ada hasil di hujungnya. Tapi kalau you tak nak buat MWay sebab you tak suka cabaran MWay tu, hidup you susah juga. Mungkin you tak cukup duit, you tak cukup masa. Bukankah itu cabaran? Dan you tak akan dapat hasil selama-lamanya. You tak nak ambil cabaran tu, dan apa hasil di at the end of the day? You akan kekal sebagai apa? Where you are now, who you are now akan kekal di takat yang sama sampai bila-bila. Sebab you tak nak ambil cabaran susah payah buat MWay tu. Tetapi kalau kita susah payah mengambil cabaran susah payah buat MWay tu, sekejap saja susah payah tu. Di akhir cerita is happy ending. So some challenges adalah satu laluan kejayaan, bukan cabaran yang sia-sia, ya. Lagipun no pain no gain lah. Kita memang kena susah payah dulu untuk meraih kesenangan, ya. Jadi masalahnya, kalau kita tak minat MWay, ya, kalau kita tak minat MWay, ialah kadang-kadang kita boleh paksa, kita percaya pada MWay, kita percaya. Tapi kalau kita tak minat, memang agak susah lah, ya. If you're not passionate about doing it, memang agak you akan susah sikit lah. Senang saja, ya. Saya nak berkongsi tentang pengalaman saya sendiri, ya, petua dia. Ya. Kalau you tak minat MWay, tapi you percaya, you rasa you tak, let's say you percaya, you will not reach your dreams dengan pekerjaan ataupun bisnes you sekarang. You dapat rasa you takkan capai impian you. Tapi you nak buat MWay, peluang tu, tapi you tak minat. Apa you nak buat? You doalah kepada Allah. Minta pada Allah. Minta setiap masa. Minta Allah bimbing ke jalan rezeki. Bukanlah, you tak perlu cakap, ya Allah, ya Tuhan, bagilah aku minat MWay. No, tak perlu buat macam tu. You tak perlu. Sebab MWay itu bukan untuk semua orang, ya. Tapi you minta pada Allah, tunjuk ke jalan rezeki yang boleh capai impian you. Yang boleh buat you bebas hutang, bebas memberi. Minta pada Allah membimbing you ke arah jalan itu. Ya, niat kena betul. Impian kenapa nak bebas hutang, kenapa nak bebas memberi itu. Kenapa you minta tu dengan Allah tu, niat tu kena betul, ya. Impian yang halal thayyiban. Sebab rezeki ni ada di mana-mana. Semua bisnes pun bawa rezeki. Tapi kita kena buat pilihan yang betul. Kita tak mahu kita nak elak spend our efforts and time, tapi at the end of the day hanyalah sia-sia. Jadi kita minta bimbingan pada Allah, ya. Dan saya alhamdulillah, saya memang tak minat MWay dulu. For bertahun-tahun, ya, saya hanya pakai produk MWay sahaja. Tapi saya tak minat nak buat, saya tak minat. Tapi saya tahu dengan apa yang saya buat sekarang ni, bisnes saya sekarang ni,
saya takkan dapat bebas masa, saya takkan dapat bebas kewangan at the same time, saya takkan dapat bebas membeli dan bebas hutang at the same time. Jadi saya sentiasa berdoa pada Allah, saya minta pada Allah, ya Allah ya Tuhanku, tunjuklah aku ke jalan bebas rezeki dan bebas hutang. Dan bila saya join MWay kan, perasaan minat tu datang tiba-tiba. Pada hari ini, saya sangat passionate dengan MWay. Saya belum mencapai cita-cita saya dalam MWay. I have not reached that level. Tapi sekurang-kurangnya saya semangat dan saya passionate. Tak ada orang paksa saya. Saya sendiri yang minat ya. Tak ada orang paksa lah. Oi, malam ni meeting jangan lupa attend. Saya sendiri yang nak attend meeting malam ni. Saya sendiri yang nak berkongsi. Jadi bimbingan daripada Allah itu sangat penting dan saya rasa Allah telah memakbulkan saya punya permintaan, insya-Allah ya, insya-Allah. Allah telah membimbing saya ke jalan bebas rezeki dan bebas hutang, which is MWay ya. MWay. Jadi doa pada Allah untuk bimbingan, untuk pilihan yang terbaik buat kita ya. Jadi sekian sahaja perkongsian saya pada kali ini. Saya berharaplah ya perkongsian saya yang tidak seberapa itu memberi sedikit inspirasi ataupun manfaat ya. Jadi kita berjumpa semua di puncak MWay, di puncak kejayaan MWay ya. Assalamualaikum.